Balik. Satu. First ball. First ball. Dua. Balik rumah. Tiga. Balik. Oh, empat. Empat. Sekali lagi. Target tengah. Target tengah je dulu. Target sini je dulu. Lima. Oi. Sekali lagi. Target tengah tu. Lembut sikit, lembut sikit, lembut sikit. Yes. Balik dulu. Okey. Tengah ni dulu. Tengah dulu. Baik. Last, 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 last. Good. Mula game, mula game, mula game. Good.